Ketua pemegang kunci Kaabah Syed Saleh Al-Shaibi telah meninggal dunia menurut portal haramain.com. Menurut laporan yang dikongsi di platform media sosial X pada Sabtu, solat jenazah diadakan di Masjidil Haram dan pengumuman di tanah perkuburan Al-Mu'alla di Mekah. Untuk rekod, Saleh Al-Shaibi dilantik sebagai penjaga Kaabah pada 2013 selepas bapa saudaranya Abdul Qadir Tahar Al-Shaibi meninggal dunia. Dan pada masa ini, fungsi penjaga terhad kepada pembukaan dan penutupan Kaabah. Istana Diraja, Kementerian Dalam Negeri dan Pasukan Kecemasan akan menyelaras dengan penjaga jika terdapat tetamu negara.